Salam sejahtera semua, selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Satu lagi isu panas yang melibatkan penerokaan REE secara haram. Sebelum ini, bila kita mendengar berkaitan dengan isu REE, kita akan ingat berkaitan dengan isu ini yang melibatkan nama Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi. Yang terkini, satu artikel daripada FMT disyaki teroka REE secara haram, 31 ditahan di Perak. Ketua Polis Perak Muhammad Yusri Hassan Basri berkata, tangkapan turut membabitkan 21 warga asing dalam serbuan Op Hazana di beberapa lokasi berasingan. Ipoh, seramai 31 individu termasuk 21 warga asing ditahan kerana disyaki melakukan aktiviti penerokaan bahan mentah unsur nadir bumi bukan radioaktif NRREE secara haram di hutan Simpang Bintang Hijau, Hulu Perak. Ketua Polis Perak Muhammad Yusri Hassan Basri berkata, serbuan yang merupakan kerjasama pihaknya dan Jabatan Perhutanan Negeri Perak melalui Op Hazana itu dilakukan di beberapa lokasi berasingan. Beliau berkata, pada 8 Disember lepas dalam serbuan yang dilakukan di hutan simpan itu, kira-kira 3.30 petang telah berjaya menahan 28 individu. Pemeriksaan lanjut mendapati 9 daripada yang ditahan merupakan warga tempatan dan selebihnya warga asing. Kita juga turut melakukan tangkapan susulan terhadap 3 lagi suspek, yaitu seorang warga tempatan dan 2 lagi warga asing di lokasi berasingan, katanya dalam satu kenyataan. Katanya, warga asing yang ditahan berusia antara 23 hingga 69 tahun, terdiri daripada 16 lelaki warga negara Cina, 3 lelaki dan 1 wanita Myanmar, serta seorang wanita warga Vietnam. Semakan juga mendapati semua warga asing terbabit tidak mempunyai dokumen perjalanan yang sah, polis telah membuka kertas siasatan di bawah Seksyen 6 dalam kurungan 1 dalam kurungan C dan Seksyen 55B Akta Immigration 1959 63 Akta 155 katanya. Katanya semua suspek warga tempatan telah direman selama 3 hari, manakala warga asing akan direman selama 14 hari di bawah Seksyen 51 dalam kurungan 5 dalam kurungan B Akta Immigration 1959 63. Bagaimanapun, siasatan bagi kesalahan di bawah Akta Perhutanan Negara 1984 Akta 313 akan dilakukan oleh JPNPK untuk pendakwaan berasingan. Hai, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Nah, tuan-tuan dan puan-puan yang amat saya hormati, selepas kita mendengar kekalahan di Kemaman bagi Barisan Nasional, sudah pasti timbul banyak spekulasi. Timbul banyak spekulasi, salah satunya, mungkin ada yang menyebut Zahid Hamidi tidak layak untuk menjadi pengurusi Barisan Nasional, tidak layak untuk menjadi Presiden UMNO. Bahkan selepas kekalahan Barisan Nasional yang teruk pada PRU15, di dalam kalangan kepimpinan UMNO sendiri,
Ismail Sabri juga sebagai net president UMNO juga ada menggesa Ahmad Zahid untuk mendengar luahan-luahan daripada kepimpinan UMNO yang mahu, yang menggesa Zahid untuk letak jawatan. Nah, tuan-tuan dan puan, selepas kekalahan Barisan Nasional untuk pilihan raya kecil Kemaman, Muhyiddin Yassin juga membuat kenyataan bahawa terdapat tren peralihan undi daripada penyokong-penyokong Barisan Nasional kepada parti PAS, khususnya kita bercakap tentang di pilihan raya kecil Kemaman. Nah, saudara-saudara, Muhyiddin berkata bahawa amaran untuk Barisan Nasional nilai semula kerjasama dengan Pakatan Harapan. Nah, adakah kemenangan PAS di pilihan raya kecil Kemaman baru-baru ini akan membuka semula satu gerakan ataupun satu tujuan baru bagi pembentukan kerajaan yang baru, ataupun kita boleh kata menggulingkan kerajaan yang ada hari ini? Nah, saudara-saudara, ada yang kata, mungkinkah di samping Datuk Seri Anwar Ibrahim kebelakangan ini, baru-baru ini ada menyebut tentang rombakan kabinet, adakah selepas Barisan Nasional kalah di Kemaman menjadi kesan kepada politik di Malaysia? Mungkinkah rombakan kabinet kali ini semua MP, BN, UMNO tidak lagi akan dilantik di dalam menteri kabinet yang baru? Ataupun mungkin MP, MP, BN dan UMNO satu blok akan keluar kerajaan? Nah, itu menjadi persoalan dan rasanya di dalam politik tidak mustahil untuk berlaku. Namun, Ahmad Maslan sebelum ini ada membuat kenyataan mana-mana ahli parlimen Barisan Nasional UMNO yang menyatakan sokongan kepada pembangkang ataupun Perikatan Nasional akan didenda RM 100 juta. Nah, mungkin tidak ada MP, UMNO dan BN akan berani melakukan ataupun beralih sokongan. Tetapi, kalau satu blok terus keluar, rasanya itu mungkin boleh. Tapi saudara-saudara, yang kita tahu, kedudukan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, sebagai pemimpin kerajaan hari ini, saya rasa akan kekal sehingga pilihan raya umum ke-16. Kalau tidak ada apa-apa perkara-perkara yang pelik, mungkin yang pelik akan berlaku. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, mungkinkah Zahid Hamidi sebelum ini juga kita dengar beliau digesa untuk meletakkan jawatan sebagai Presiden UMNO? Dan kali ini pula saya melihat spekulasi daripada rakan pemerhati politik yang menyatakan Ismail Sabri Yaakob akan ganti Zahid Hamidi menjadi timbalan Perdana Menteri. Nah, saudara-saudara, tidak salah kita membuat pandangan ataupun spekulasi. Mungkin Muhammad Hassan boleh menjadi timbalan Perdana Menteri, tetapi mereka di kalangan Barisan Nasional dan UMNO juga. Dan mungkinkah ada lagi nama-nama yang lain yang mungkin akan menggantikan Zahid Hamidi sekiranya benar-benarlah berlaku ahli parlimen Barisan Nasional, UMNO ataupun mana-mana pemimpin besar BN, UMNO yang akan dilantik sebagai yang akan digugurkan ataupun mungkin ada yang baru dilantik di dalam kabinet kerajaan yang baru yang bakal dirombak tidak lama lagi rasanya. Nah, saudara-saudara, persoalan berkenaan dengan Ismail Sabri Yaakob menjadi timbalan Perdana Menteri, adakah itu relevan? Selepas beliau sebelum ini, mungkin dalam sejarah Malaysia menjadi Perdana Menteri paling singkat. Adakah beliau masih mempunyai hati untuk menjadi timbalan Perdana Menteri di samping Zahid Hamidi yang memang digesa untuk letak jawatan sebelum ini sebagai Presiden UMNO? Bahkan mungkin ada juga yang tidak menyukai Zahid Hamidi menjadi timbalan Perdana Menteri hari ini. Tetapi yang pastinya Zahid Hamidi masih kekal sebagai timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dan pemimpin kerajaan perpaduan. Apapun, kita tunggu PRU 16, barulah tahu nak guling kerajaan, di situlah berhempas pulas pada PRU 16. Tetapi kalau kemenangan masih berpihak kepada Pakatan Harapan, mungkinkah kerajaan perpaduan akan diteruskan? Nah, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, apa komen Anda?
Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.